Salam keluarga Malaysia. Berikutan Sulaiman Mat Ali telah diumumkan secara rasmi sebagai calon ketua menteri bagi BN. Ramai yang bertanya, apa jadi kepada Abdul Rauf Yusof, pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Melaka? Apakah selepas 20 November nanti, andai ditakdirkan BN menang PRN Melaka dan Abdul Rauf juga turut menang di Dun Tanjung Bidara, beliau hanya akan menjadi adun biasa serta kekal sebagai speaker saja? Kenapa namanya diketepikan, walhal berdasarkan kedudukannya dalam parti, selain namanya sudah disebut ramai di merata-rata, beliaulah yang seharusnya dinamakan sebagai calon ketua menteri Melaka. Berkaitan hal ini, berdasarkan 3-4 maklumat di Melaka memberitahu, nama Abdul Rauf diketepikan kerana BN sedar kesan lebih buruk kepada gabungan itu untuk mencapai kemenangan jika namanya dicalonkan. Ini kerana kata mereka, berbanding Sulaiman yang bebas daripada sebarang isu serta disenangi ramai, Abdul Rauf agak berbeza keadaannya. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.